gonna learn the names of fruits. Apple. A. P. P. L. E. Apple. Banana. B. A. N. A. N. A. Banana. Banana. Orange. O. R. A. N. G. E. Orange. Peach. P. E. A. C. H. Peach. Peach. Pear. P. E. A. R. Pear. Pear. Avocado. A. V. O. C. A. D. O. Avocado. Avocado. Berries. B. E. R. R. I. E. S. Berries. Melon. M. E. L. O. N. Melon. Melon. Lemon. L. E. M. O. N. Lemon. Lemon. Grape. G R A P E S. Grape. Grape. Coconut. C O C O N U T. Coconut. Coconut. Peach. F I G. Peach. Peach. Plum. P. P. L. U. M. Plum. Plum.